Diva Air bersama Great Family. Daddy tengok Diva. Daddy pandang Diva sikit. Dia tak biasa. Ah. Ni mama dia. Hello, hi. Baby, pusing kan? Pusing kan? Baru nampak baby. Ah, baby shopping raya. Ni kakak ya? Best. Best shopping. Ah, kita tak boleh salam sangat tau. SOP. Of course. Now, dia orang banyak. Ada orang komplain nanti. Ah, okay, salam nenek, atuk. Bye-bye. Mak ayah cakap. Mak ayah. Keluarga nak beraya. Happy shopping. Dari mana? Pandang Diva. All the girls and the guy. Dari mana? Happy shopping. Happy shopping. Okay, salam mak eh. Okay. Okay, selamat berpuasa. Selamat Diva. Raya. Dia masih rekod selamat kesenangan. Walaupun raya lagi seminggu. Yeah, bye-bye sikit. Bye-bye. Bye, Diva. Have a good day. You too, Diva. Bye. Bye, Diva. Thank you. You too. Okay, selamat eh.